berhenti dah. Bukan salah misi ni. Perlawanan. Ni eh. Okey. Beyblade. Macam mana je Beyblade? Antara bukan Martin bukan dan Daddy. Buat balik benda ni. Buat balik. Buat balik. Buat balik. Menggunakan Wow, siapa kalah? Paling model paling baru. Jangan biar. Ambil tu je. Yang tu dah pusing lagi. Macam mana nak susu ni? Paling main okey je nanti. Tak tahu main. Tak nak pasal ni. Mana dia punya kertas tu. Okay dah. Ada. Nak mati main loh. Jadi pasal. Nah. Ah, cepat. Ikan cepat. Okay, yang tarik tu, lepas tu ni tekan. Permainan paling viral ni lah. Okay, tekan kuning tu. Semalam boleh, kenapa hari ni tak boleh? Boleh, tapi dia tak ni. Ha? Ni, cepat boleh sekali. Ni? Nah, Mami pasang ke? Mami tolong. Reti main. Tapi ni yang baru punya, latest ni yang... Nah, yang paling apa? Super prestige. Ya, yang ni dia lama sikit atas alasak je. Nah lah pegang lah. Ambil, kata nak main sayang. Yang ni memang dua-dua besi. Selalu kan satu je besi, ni dua-dua besi. Sayangku, tengok. Oh, okay. Tu masuk. Oh. I also don't know how to. Wait. I make it. Nah, Martin buat ni. Martin duduk sana lah. Martin duduk sana. Tak muat. Allah wakbar. Sorry, Martin. Nah, buat. Sorry. Jadi nak tengok. Boleh, kamu cuba betul-betul. Tak boleh. Aku cakap tak boleh. Kalau cakap tak boleh, dia tak boleh lah. Kalau tak boleh, dia akan boleh. Ini can do. Ha. Ni orang sibuk nak ambil pula. Sekejap Betul lah, Mami yang salah pasang. Sorry. Okay, buat. Mati ambil, buat. Mati. Taruh ke siapa ni? Tak lupa. Anak ni yang Mami buat. Buat main ni dulu. Berlatih dulu. Buatlah je dulu sama je. Tak mahu dia main. Meh. Ni senang dia ni. Dia letak situ, dia dah lekat dah. So pegang ni. Silent. Dia memang berat dan dia memang laju. Dia memang laju kan? Laju lah. Laju dia sampai basau batu kain. Kan macam ni. Tak kawan ni.
Nah, buatlah ni dulu. Job. Job, job. Tak jalan-jalan lagi. Aduh. Ui, laju ni. Sampai ya. Ni, macam tu je. Tak payah susah-susah. Mami pasang job bibik. Ni. Mami tukang pasang lah. Ni kira Mami ni. Kerja Mami tukang pasang lah. Pomen, pomen, pomen. Mami pomen lah. Martin, tarik ni. Tarik. Macam tu. Tarik. Lari, tarik. Tarik lagi. Alah, okey, okey. Sekejap, sekejap, sekejap. Aduh, aduh, aduh. Okey, mati tarik. Tariklah nah. Kuat sikit. Biar Mami buat. Hmm, nah. Dua-dua pun tak pandai main. Yang Mami yang main. Ha. Nah, cepat, Martin. Main. Beblen, beblen ni. Sampai yodak. Cepatlah. Nah, sayang. Nanti solat. Lambat je, Mati. Duduk sana. Dia lambat nak picit benda tu. Tak, dia lambat picit. Mati kena laju sikit. Alright, come. I help you. Wow, kalah lah kalau main dengan Kak Yu. Chihuahua tak ada kalau tak ada geng. Chihuahua ada apa? Chihuahua tak ada. Chihuahua pergi mana? Ha? Tengok, Beyblade ni dari tadi tak berhenti pusing. Hebat kan? Laju kan? Dari tadi. Apa? Benang gaya. Benang gaya. Aduh. Lama gila kan dia pusing. Ha, pasal Martin tak pandai main lah. Aduh. Mana yang biasa punya? Cepat, Mami tak sabar nak lawan Mami punya yang hebat ni dengan yang biasa punya yang mati punya. Mati nak tiru. Ha? Mati nak hebat je. Mami dah letak kan dekat dalam tu. Eh, sama anak-anak aku main macam tu. Ya, belum lagi dengan suku-suku dia orang main. Lepas tu, dah main, kalah, menangis. Habis. Ha, Martin. Namanya Martin. Baru rambut ni yang kata Martin tu. Susah Beyblade sekarang. Dulu tarik terus jatuh. Tak ada. Dia tak tahu nak tekan. Pasal dia ada button tepi kena tekan. Kita tak tahu. Kesenang sikit. Beli dekat IG shop apa? Tu yang ada dekat situ Yana Supa tu. Yana dah tag kan dah. Dekat yang ada pin dah kat mana. Bukan kaleng-kaleng gini. Ni nampak? Masih berpusing gitu. Sabar Mati. Tenang Mati. Mati marah. Matin. Aduh. Tenang Matin. Oh, dah ni lah. Biar Mami buat, meh. Kam. Mari. Mari, mari tu. Ya. Yeah. Beli kat mana? Yana ada pin tu dekat mana? Dekat Yana Supa. Nah. Dekat Yana Supa. Ya. Yeah. Macam ni senang sikit lah. Just tag ni. Kan dia ada. I think because dia ada magnet kot. Just letak macam ni. Sekejap. Tangan susah pula nak buat. Macam? Hmm.
sebab dia besi dua double. Selalu kan besi satu je. Ni dua double. So dia lama. Oh tu kena tanya Yana Supar. Masa kita beli tu dalam RM40 kot lah. Martin, bagilah Mami charge. Kejap eh. Mami tarik eh. Macam mana aku nak ni pula. Kejap. Yang Beyblade yang tak lama ni. RM40 kot. RM30 lebih ke RM40 macam tu lah. Mana Martin punya yang tu? Ini. Ha, Martin? Mana Martin punya yang biasa punya? Martin dah main lah. Martin nak tunggu Mami punya ni? Eh? Okay, boleh. Bin ah. Pasang. Ya. Dapat nombak. Atau pendek. Woi, kacau lah Martin. Martin mak ni lah. Jom meh. Martin nak ni. Mami nak ni. Eh sabarlah biar Mami buat dulu. Mami test. QC. Mami QC. Mami QC. Dah lah tak pandai main. Lepas tu gelojoh pula tu. Aduh. Mati gelojoh. Apa tu? Menang gaya je nampaknya. Kan Mami cakap Mami QC dulu. Let me check first. Saya ada urutan. Ha, tu boleh je. Martin yang tak pandai. Nampak? Ha, nampak? Hebat. Hebat mananya. Ui. Hebat. Ini memang dah lama dia tadi berpusing. Tak, mula je. Ha, tengok, tengok. Dia bising. Dia start tu dia bising. Sekejap, Mami datang. Mami datang. Ha, ambil kau. Mami kalah. Eh, dia mati ni. Eh, dengki, dengki. Mami dah menang. Martin! Buatlah macam ni. Dia tetap pusing. Tak puas hati. Mati tak puas hati. Ini Mami punya, ini Martin
Ya. Ni mam, ni sewanya. Tadi mati sebab apa? Ni ni mati ni mam punya, ni mati punya. Betul lah tu. Betul. Okey, so dah ready dah anak ni. Fight. Pecah tu dah mati bunyi. Mati main nanti pecah je. Ada lak ke tak ada tu? Nah. Wiro datang. Biskit, biskit. Biskit, biskit. Ayah. Ingat ke apa-apa biskit. Kan? Biskit. Pinjamlah Daddy tak ada. Macam. Ada. Tak, mati pusing dulu. Mati mati. Daddy tolong pusing kuat ni. Dah kuat. Ya, Daddy. Tengok tak? Tak. Putih ke tak? Dekat batu tu budak ni mah. Oh, terbalik ke? Pasal terbalik? Mesti. Nah, pegang, pegang. No, no, tak. Jadi betul kan? Sekejap jadi dia betul kan? Tak siap lagi. Ini pusing kan? Ha? Zeki eh? Bapak dia nak main. Bapak dia pula nak main dia cakap. Aduh. Ayuh hancurkan. Itu. Lepas pusing lah elok betul lah. Main main main. Mari mari mari. Betul main tu. Martin terbendung jauh nampak? Martin terbendung jauh nampak? Martin terbendung jauh nampak? Mengendung nasib ke? Muhammad Izham Biblik sekarang lain. Dia ada macam-macam version. Jenis tu. Satu, dua, tiga. Ada KFC lah. Itu mati punya. Aduh. Ini sabunnya. Daddy punya tu. Ha. Daddy dah berjaya pasang ah. Awas. Mana? Ha? Budak mechanical engineering. Dia boleh tak tahu. Ina. Elah. Kuatlah. Kam, tadi dua-dua tak pandai main, tiba-tiba mengaku mekanikal engineering. Ini apa dia rampas macam tu? Tak boleh mati. Mati okay, kena okay, ha, elok-elok. Tengok sini, jangan tengok orang. Ha? Ha, kan? Hello. Mami ada warna merah baru punya. Ha, tengok dia nak tu pula. Sebab main tu dulu. Bagi yang tu cakap dulu. Ni si ada spare tau. Mami punya. Ada spare. Mati ni apa ambil Mami punya? Yang ni Mami main. Yang ni Mami punya. Tamak lah mati ni. Kejap. Nah, Mati main tak? One, two, three. Four. Oh, Mami punya macam aktif je. Mati punya macam. Ni tak ni. Ni gasing tak posar. Ni gasing posar. Yo, masuk dalam tu dia keluar balik. Yalah tak posar pun gasing. Tak puasa. Aktif eh? Mati nak lagi lah. Cepat Martin. Mami cakap tak buat apa. Mati cepat Martin. Mami punya macam kalau dia cerita, kalau cerita orang jahat tu dia macam kelakabut sikit lah. Tekan. Tak kuat. Tak kuat. Dia tarik tu kuat. Yang ni dia tak kuat. Okey. Okey, mati tarik. Cepat mati. Matilah Mami punya. Kenapa cabar Mami punya? Tu dia mati tarik enjin bot. Mati nak ni pecahlah. Kalau dia tak berhenti pusing lagi jangan ni. Tinggal pun ni dah mati. Bahaya tau. Yang ni dia berat sikit. Ada tanyalah ustaz dekat TV 9 sekarang. Pukul 3. Okey. Woo! Wei ah. Sekejap ah.
Tunggu mami. Tunggu mati. Mati mbak je mati. Cepatlah matiin. Tak, dia lambat nak tekan. Tengok, mati. Tengok, mami punya menggila. Uyo. Okey, ni mati punya. Uyo. Okey, dah. Wow. Allah, mami kalah. Mami kalah. Kena menang. Aduh. Tunggu dia berhenti dulu. Nampak. Tu. Habis. Mati punya ganasnya. Kuatnya mati. Dah berhenti pun dia pukul lagi. Mati dah. Tepi biar mami buat. Biar mami yang buat. Tengok mati punya tu. Kuat kan. Tujuan beli Beyblade adalah untuk matinya. Lala mak bapak dia main. Mati menang dah. Mati menang. Mami rasa ada salah pasang ni. Tolong dia sekali tu dia dah batal. Oh, maksudnya mati main sekali je lepas tu mati menang. Ni kira hebatlah ni. Hebat. Tengok muka hebat tu. Tengok muka ni. Tengok muka hebat tu. Mana hebat? Hebatnya. Tengok muka hebat. Yelah, tengok muka hebat tu macam mana? Mampu ni dah. Mati dah terer. Oh, tadi selepas kekalahan beberapa kali betul dah terer lah. Okey. Main. Nah. Bagi kat daddy. Nah. Thank you daddy. Nah. Okey, Batin. Tak, apa ni stadium ni dah makin lama ke sini dah. Sekejap sikit. Mati ni warna apa? Merah. Oh, mati dah red color Alright. Mami pink. Mami apa? Mami green. Matin, dah pun warna apa? Ni blue ah. Ya, mami pakai blue. Cepat. Nanti mati menang. Betul ke? Betul. Okey, tengok. Tengok muka menang tu. Yang macam menang. Okey, tak apa. Kita tengok. Cepat. Cakap banyaklah nak. Buktikan. Kami beli ni. Apa yang nak boleh? Boleh. I suka stadium ni tau. Sebab stadium ni dia apa? Ada lekuk-lekuk kan. Iya ke? Banyak alasan tak ni? Ini besar sangat. Tak banyak alasan, tak payah cakap banyak. Cepat pasang main. Pasang je. Mami tak ajar pasang macam ni. Mati tengok sini. Mati nampak tak? Mati nampak tak ni? Tu tengok. Mati nampak. Ni yang panjang-panjang ni dia akan ada dekat sini. Nampak tak? Nampak. Okey, so Mati nak letak. Buat. Mati nak buat ke mami nak buat? Mami tu lah yellow. Yes. Blue lah mati blue. Mami mati red. Mami blue. 1 2 3 4 5 6 7 8 Tak kuat dah berhenti dah. Hello. Mana? Mana? Lagi kau pat. Lagi. Betul. Lagi. Laju. Lagi. Okey. Tekan. Okey dah lepas tadi tu tekan. Jangan ni kaki, jangan ni kaki. Martin punya warna apa tadi? Martin merah. Tiba-tiba Martin blue pula. Eleh. Red. Martin punya warna apa tadi? Red.
Martin. Martin dah kala-kala. Ah, tak ada Martinnya. Ah. Mami punya menang. Mami blue. Ah. Tak tengah nak bagi ketat. Ha, Martin. Cepat. Terimalah kekalahan Martin. Cepat buat lagi, buat lagi. Okey. Buat lagi. Oh, ni dia senang sikit kan, lekat je. Ah, dia dah ada magnet. Wah! Hmm, ada yang menggelilap. Dia merah ni memang menggilau sikit. Mana dia punya? Kayu punya tepi lah. Ah, tu lah. Kuat. Ah. Main dengan mati boleh stres. Tadi yang dia buat, yang dia boleh buat tu apa lah? Biru ni? Biru. Nah, mati guna ni lah. Guna ni. Asal dia punya ni apa? Kuat kan nak lepas ni. Sabar. Ni, sini sikit. Pegang. So, mumpuk kesabaran yang main ni. Cuma pistol ni bagi blue. Sebab yang tu kerah. Tak mesti tekan je. Nak ni lah. Oh, you want blue color? Pakai ni. Ni boleh. You can boleh. Take a red color. Tapi pistol ni mati pakai yang blue ni. Martin power confident je. Confident lebih. Mami, ya, yeah, cepat. Aktiviti bulan puasa. Yelah. Sebab geram dia tengok plastik putih kat belakang tu. Martin je yang boleh. Ah! Mami masuk. Cepat Martin, jangan ketinggalan zaman. Cepat Martin. Tengok, Mami dah menggila dah tu. Okey, Martin cepat. Apa tu? Oh, nanti dia punya masa lah dia buat ni. Kan? Yeay! Matinya warna apa? Matinya ni. Red color. White. Kak Cik Wawa kata suara je lebih, Martin. Cik Wawa nak train eh? Tak tahu. Mati menang. Yeay, yeay. Ada orang Silver Rose nak open game dengan yang merah tu. Okay. Tak faham. Kita bagi Martin letak dulu. Okay, letak dulu. Okay, ni. Masuk ni. Okay, dah masuk kan? Okay, Mami dengan Daddy. Ha. Dah. Sikit Martin. Martin jauh sikit. Dia perlawanan sengit Martin. Sengit dia. Martin punya tu laju kan Martin tu. Mana Martin punya? Tu Martin punya. Ni Mami. Ni Mami. Jangan suruh. Jadi yang blue tu. Mami yang pelangi tu. Aduh, bahan Mami kebi pelang kabut ni. Ah, oh, Martin. Martin kecundang lu. Ah! Alah, Martin. Mana? Ah! Alah, Martin nombor dua. Martin nombor dua. Mami kalah. Tengok, Daddy pesan apa, sayang? Okey. Mati kita terima kekalahan dulu. Mati buat. Ambil. Ambil lah tu. Beli. Mami. Okey, thank you. Sebab jadi buat lu. Mati pula. Makan.
Sangga Martin terimalah kenyataan mati kalah. Betul. Martin kena terima kenyataan. Okey. Tak apa, ni mami. Martin buat dulu, Martin praktis dulu. Mami cepat. Okey. Bye-bye semua. Bye-bye semua. Thanks for watching. Thank you for watching. I love you. Hi. Bye.